Ayat 64. InsyaAllah. Pada suratul Anfal. Sampai 99 insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Ayat 94 daripada surah Al-Anfal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200
وَإِنْ يَكُمْ مِنْكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ بِإِذْنِ اللَّهِ والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ الحمد لله اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم Syukur dan puji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala yang mendengar, mengetahui, melihat. Yang kita harap Allah taala menerima amalan soleh kita iaitu baca dan tadabbur ayat-ayatnya. Dan Allah taala menambahkan ilmu yang munafa'at, Allah Ta'ala menambahkan taufiknya, hidayahnya, rahmatnya kepada kita. Amin ya Rabbal Alamin. Allah Subhanahu Wa Ta'ala panggil akan Nabi dia, akan Rasul dia. Panggil dengan nama Nabi lah dah. Dia panggil bi'unwan an-nubuwah. Dalam Quran ni ada panggil berbagai-bagai. Panggil orang beriman, panggil orang kafir, pun ada. Nah, sini panggil Nabi. Nah, ya ayyuhallazina amanu, pun ada. Tu panggil orang beriman. Kalau panggil manusia ramai, umum belaka. Ya ayyuhannas. Nah, panggil orang kafir, pun ada. Ya ayyuhallazina kafaru. Nah. Panggil? Panggil Nabi. Ya ayyuhannabi. Panggil tah
Dia panggil unwan an-nubuah, panggil tah nama, panggil tah perekat dengan perekat Nabi. Yang mana perekat ni Allah Ta'ala beri mulia Nabi ke atas sekalian manusia. Ini kita nak minta tak leh ni, nak minta jadi Nabi tak leh ni. Nah, ini pisik Allah Ta'ala wui. Jadi Nabi, jadi Rasul. Ya ayyuhan Nabi, Nabi. Lepas tu Allah Ta'ala beri khabar. Sini dia panggil khabar kepada Nabi, beritahu kepada Nabi untuk nak menenangkan Nabi, nak tenang Nabi dan pengikut-pengikut dia, mengikut-pengikut Nabi di kalangan orang beriman. Allah Ta'ala wayak kena, ya ayyuhan Nabi, hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minin. Hasbukallah ni makna kafikallah, makna yang menjagamu tu siapa dia? Allah. Makna kafika, yang menjagamu. Nah, siapa dia? Allah. Daripada segala benda yang muduk serabut susah tentang musuh-musuhmu nak menyerangmu tu, yang menjagamunya siapa dia? Allah. Begitu juga wa manittaba'aka minal mu'minin, dan orang-orang yang turut mung di kalangan orang-orang mukmin yang menjaga dianya, yang menjaga mereka itu juganya Allah. Nah, tu makna. Nah. Klik ke Allah Taala belakalah. Nabi sendiri dan orang-orang hak turut Nabi semua tu siapa dia? Hasbuka wa hasbuhum. Siapa dia yang menjaga mung? Siapa dia yang menjaga mereka itu? Allah. Ini orang panggil perakan daripada Allah, jaminan daripada Allah. Kalau betul-betul kita renung sini tengok, Allah Ta'ala nak jaga sini, syarat dianya, apa yang kita nampak tengok situ? Iaitu iman dan juga ittiba'. Ime dan juga ittiba'. Itu di antara syarat Nabi Allah Ta'ala piping jaga kawal tu. Ime minal mu'minin tu makna kita boleh pergi kata orang berime. Wa manittaba'aka tu orang turut tu makna kita boleh pergi kata ittiba' Nabi. Dari situ Allah Ta'ala jaga. Nah, Allah Ta'ala jaga. Kalau kita nak kata syurut kifayatullah, syarat apa nama ni kawal jaga Allah Ta'ala dan nusrah daripada Allah Ta'ala kepada awliya dia tu mana? Ime dan juga ittiba'. Nah, ime dan juga ittiba'. Apabila kejak ime, kukuh ime dan ittiba', mana ikut tu kuat molek, cukup kena molek. Dari situ baru boleh hasbuka, hasbukallah. Hasb tu makna jaga kawalan pimpin Allah Ta'ala, yang dia boleh wi cukup. Daya tu dia wi gak cukup lah, tak ada kena duk tupai ni dah. Nah, sebab tu kita ambil bani kata, kita disuruh kata banyak hasbi Allah tu. Hasbi Allah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mana Tuhan kata kena? Wa may yattaqillah fa huwa hasbuh. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Hasbuh tu makna jaga kawal daripada Allah Taala. Tuhan yang wi cukup. Dan kita serah dia cukup. Ada kena duk dah tupai berhajat pada siapa-siapa nak kena apa nama kunci anak kunci di situ. Sebab tu bagi-bagi petai-petai tu 7 kali. Hasbi Allah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Atu mana ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Allahu rabbi. Masyaallah. Sebab tu di sudut nak buat amal dengan ayat ni, kita kena kemah di sudut iman kita.
orang panggil top tuan imej, nah, kemah imej, muhasabah tentang imej dan muhasabah tentang ittiba' kita kepada ajaran Allah, ajaran Rasul. Ittiba' kita kepada Rasul. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. La ilaha illallah. Lepas tu Allah Ta'ala panggil Nabi dia lagi. Ya ayyuhan Nabi. Eh Nabi. Jadi panggil kali pertama saat ni. Nak royak. Kata Tuhan jaga mu. Tuhan jaga orang beriman ke mu. Yang turut mu. Hak ni panggil. Nak suruh. Ya ayyuhan Nabi yu. Harridil mu'minina alal qital. Eh Nabi. Sini tu saya panggil Nabi pula. Nak suruh dah. Panggil nak suruh sini. Suruh Nabi ambil sebab-sebab dia panggil. Dia panggil al-akhzu bil asbab, ambil sebab-sebab. Yang mendatangkan kemenangan dan pertolongan daripada Allah Taala dengan izin Allah. Mana? Harridil mu'minina alal qital. Hadaklah memberi galak ke. Harid ni makna peseng. Kocok lah. Nah, galakkan mereka itu. Suruh. Suruh kocok. Suruh wismangat. Galakkan. Orang-orang beriman. Harridil mu'minin. Mana? Hussahum alal qital. Nah. Muraghiban lahum. We galakkan kepada orang beriman. Di atas apa nama melaksanakan perintah al-qital. Nah, tu man harridil mu'minina 'ala al-qital. Allah targhib, nah targhib. Dan juga hus we galakkan pada mereka. Allah ya ayuhan nabiy harridil mu'minina 'ala al-qital. Ini panggil apa nama ambil asbab lah, ambil asbab. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakum minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Allah Taala wayak suruh sini, suruh Nabi, suruh pengikut-pengikut dia. Tu orang mula-mula ni maknanya kewajipan orang beriman kena berdepan sabar lawan musuh. Nah, lawan musuh ni, musuh kaca ni. Nah. Bukan lawan ikut dia, lawan musuh kaca ni yang karuk ni. Nah. Dalam medan. Jadi wajib ke atas orang beriman kena so 10 mula-mula sekali. So 10 ni. So sore orang beriman kena lawan 10. Kena sabar lawan 10, tak boleh lari. Tu tanggung mula-mula. Bukan tak ada so 10 ni. Allah, sebab tu saya katakan. Iyakum minkum 20 sabirun. Jika ada di kalangan kamu itu 20 tentera yang bersabar, mereka itu yaghlibu 200, kamu dapat mereka itu dapat menang mengatasi berapa? 200. 20 lawan 200. Itu makna sah 10 lah. Itu makna sah 10 tu. 20 ni kena sabar lawan 200. Allah. Tak boleh lari ni. Makna 20 orang kena sabar lawan 200. Wa iyyakum minkum mi'atun yaghlibu 1000 min allazina kafaru. Dan jika di kalangan kamu itu 100, mereka dapat mengatasi 1000 min allazina kafaru, daripada orang kafir. 100 1000, 20 200. Masyaallah, la ilaha illallah. Allah, bapa tu. Tuhan buat ridah tu, bagi dengan apa ni? Kena syaratnya sabar deh. Sabar. Kalau tak sabar tak agak. Patu sekali dengan orang kafir ni, Tuhan ayat kata puak dia tu qaumul la yafqahun, ya tak support orang beriman. Orang beriman ni ya sudah sabar, ada iman dia,
ada tujuan dalam menghadapi peperangan ini tak sama dengan orang kafir. Orang kafir ya nak we lepas apa nama ni mati dia, nak ke dunia biasa tu ya. Kalau nampak nak mati ya tak gigilah. Wei seledak orang beriman dak. Nah, tujuannya orang beriman ni untuk nak meninggikan kalimah Allah Ta'ala, dan kalau dia gugur pun dia dapat syahid di sisi Allah Ta'ala. Allah, sebab tu Tuhan kata orang kafir tak faham. Bi annahum qaumun la yafqahun. Sebab tu kekuatan bersama orang beriman tu, sebab orang kafir dia tak gerak, dia tak faham. Ulama kata la yafqahuna asraral qital. Orang kafir dia tak faham rahsia peperangan tu. Tak faham macam orang beriman. Rahsia daripada peperangan ni Allah Ta'ala nak jadi Tuhan hanya Allah Ta'ala yang disembah tanpa muka bumi Allah Ta'ala. Nak tinggi hak tu. Nak tinggi Allah Ta'ala. Semua tu pakat beribadat hanya kepada Allah. Dan untuk nak akak buat tu baik kezolemi di atas muka bumi Allah Ta'ala. Tu rahsia. Perai apa? Nak buat zolim. Nak akak zolim. Hak zolim tak ada di atas muka bumi Allah Ta'ala. Nak orang beribadat kepada Allah seni-seni di atas muka bumi Allah. Dan di antara lain lagi, Allah Ta'ala menghendaki nak ambil orang mukmin ni gugur syahid. Syuhada inda Allah. Jadi rahsia hak tu orang kafir yang tak faham. La yafqahun. Nah, mereka itu tak faham. Sebab itulah la yafqahuna hadza falizahum la yasbirun. Ya tak faham hak ni sebab tu tak sabar buat ya. Orang beriman kerana faham hak ni sabar dia. Tapi kalau tak faham hak ni tak sabar juga. Tak sabar juga. Buku dok mana dok di faham atau tak faham. Sebab tu kena lasak wi faham. Faham tujuan, faham asas, asrar, apa nama rahsia. Dalam menghadapi al-qital. Kerana orang kafir ni semata-mata yuqatiluna li ajli hayatihim faqat. Ya menyerah perai tu kerana tujuan hidup ya. Tujuan hidup. Kalau nampak tak agak gila, larilah. Fa iza khafu anha taraqul qital talaban lil hayati. Nampak tak agak gila, nampak kena mati ke? Bakal lari selalu dah kerana ia tutup ciwik dia tu ya besar hak tu. Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Sebab tu mana nak we kuat, nak we gagah ke? Kena terap masalah pahami rahsia al-qital. Nah, rahsia al-qital. Allah, Masya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lepas tu nasib jadi tak agak orang beriman ke belakang ini tak agak sebab ni. Sebab tak payah ni. Atau lemah iman. Nah, lemah iman, lemah itibak, maka jadi tak agak. Allahul Musta'an. Habis itu. Kama dia lepas pada tu Allah Ta'ala cerita, kata dia beri kelonggaran lah. Tuhan peringat daripada sol awal 10 tu. Lepas tu Allah Ta'ala peringat. Nampaknya orang beriman ni pun ada kelemahan, ada tak agak. Tuhan peringat. Boleh kita panggil nasah hak ni daripada hak dulu. Dan boleh kita panggil dengan ibarat hak Tuhan kata dia peringat. Nah, dia peringat. Aku wajib pay kena duk bersabar lawan sol 10 tu. Tinggal berapa? Mengikut ayat ni 66 ni Tuhan kata al-ana khaffafallahu ankum. Sekarang Allah Ta'ala peringat terhadap kamu. Tuhan peringat lah. Hei orang beriman, kerana Tuhan tahu wa'alima anna fikum da'fa. Dan dia Allah Ta'ala tu tahu bahawa seada di kalangan kamu ni ada da'fan. Lemah. Tuhan tahu kata kamu lemah, Tuhan peringat. Kerana lemah lembut daripada Allah.
และรหมะห์ใดพระอัลลอฮ์tinggal berapa ni fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain. Oh ni selawat 2 jelah. Kalau tadi selawat 10. Kalau ni so wajib bersabar qadar 2 orang. Kalau 2 orang mung seorang ke primer, musuh 2 orang tak boleh lari, kena sabar. Tapi kalau lebih banyak pada tu tak apalah. Tu mana? Kalau tadi so 10. Kalau lebih pada tu baru tak apa. Tapi kalau 10 ni kalau ke mana pun kena sabar lawat. Ha, ni tinggal sorwa, sorwa. Ha, sebab tu saya katakan fa iyyakum minkum mi'atun, jika kamu tu 100, sabiratun yaghlibu mi'atain. Ha, mereka itu dapat apa nama ni? Mengatasi mene 200. Ha, mana? 100 dengan 200 ni mana sorwa, sorwa lah. Nah, 100 200, lawan 200. Wa iyyakum minkum alfun, jika kamu tu 1000, yaghlibu alfain, 1000 lawan 2000 biiznillah. Ah, masyaallah. La ilaha illallah. Mana solat 10 ni tak agak dah. Solat 10 tak agak dah. Nah. 10 lawan 100 ni tak agak dah. 100 lawan 1000 tak agak dah, sebab tu Allah Taala peringat sini. Mana fanasakha al-hukm al-awwal bis-tsani. Tuhan menasahkan hukum pertama tu dengan hukum yang kedua, allazi huwa qitalul wahid lil isnain. Mana qital perang seorang tu lawan 2 orang, wal asharah lil 20, 10 lawan 20, wal mi'ah lil mi'atain, 100 lawan 200, wal alf, wal alf lil alfain, 1000 lawan 2000. Maksudnya orang mukmin ni dia tidak boleh nak lari kalau sore lawan 2 tak lari. Tapi kalau lebih banyak pada tu maka tak apa dah. Walaupun orang beriman tak ada lari, nah tak ada lari. Padahal ada perang lebih banyak pada tu lagi. Nah, tak ada lari. Allahu Rabbi. Subhanallah. Wallahu ma'as-sabirin. Dan Allah Ta'ala tu bersama dengan orang sabar. Allah sabar. Oh ni kena sabar sungguh, sabar sengerti, tak ada sabar tak agak. Nah ni ni. Masya-Allah. Habis itu. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. الله بمعنى يعني dia ada sebab juga ni. Sebabnya orang beriman, sahabat-sahabat Nabi, sebahagian besar lah, kecuali Umar ya. Jadi fakir tu duk gaduh nak tawel lah, nak ambil dalam perang tu. Kalau boleh tawel, kau tawel. Sebab benda tawel bila, celai ada celai bila, orang boleh tebuh. Jadi boleh lah, benda-benda daripada tebuh tu. Allah. Jadi ayat ni ulama kata dipanggil ayat itab. Wa itab ni kita nak terjemah dengan makna kata Allah Taala apa nama ni? Tegarlah kita kata. Kecek dengan beralah tegar Nabi sikit. Tegar Nabi, tegar orang beriman. Kata tak patutlah apabila ambil tawel bila kita dah harap pada nak orang tebus baru boleh benda daripada musuh tu. Tak patutlah kita. Makan debu bahasa kita atau makan debu. Nah, Allah Ta'ala itab Nabi. Kerana belum pada mereka tahu kata boleh ke tak ni benda lagu ni ni. Tebuh, lepas tu makan debu. Mula kata, lain dia mau tebuh, boleh lah. Nah, Allah Ta'ala kata
Apabila dah tebus dah tu Nabi, apa nama tanya sahabat, sorak dengan sahabat ke? Dalam kisah sorak dengan sahabat kata, lagu mana kita tebus dah, ambil celak, ambil tawen ni mari dah ni, nak kena. Abu Bakar, we pengusaha kata, kita, we fok ya tebus lah. Nah. Tapi Umar tak, we Umar tak, aku ni mana bunuh. Allahu Akbar. Lepas tu pendapat Umar ni, kena. Nah, hak Umar ni hak kenanya. Allahu Akbar. Ini yang panggil. Pendapat Umar ni betul dengan wahyu Allah Ta'ala. Ini tepat. Bukan tamadar lah. Nah, pendapat yang dia beri pengusaha ke Nabi tu, mana ni dalam medan. Nah, bunuh. Untuk nak tunjuk apa nama kuat dan lemahnya musuh. Nak jadi tujuannya nak perik. Nak perik. Mulanya tak menyerah dah lah. Nah. La ilaha illallah. Allah Ta'ala kata, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Mana tidak patut bagi Nabi bahawa mereka tu nak ada bagi mereka itu asra, makna tawenne daripada orang kafir. Hatta yuskhina fil ardi. Sehingga apa? Boleh juga tapi suruh perai wi sungguh. Wi aci kata perik. Kalah. Baru ada tak apalah. Wi mengaku sungguh. Yuskhina fil ardi mana yuksir al qatl fihim. Wi siapa jadi ada banyak bunuh di kalangan mereka itu, untuk jadi ada dalam hati mereka itu gerung takut lepas pada ning, fak dia tak berani nak menyerah dah lepas pada ni. Itu makna yuskhina fil ardi. Tujuan nak wi perik, nak wi apa tunjuk ada kekuatan sungguh orang beriman. Lepas tu semula tak beranilah nak buat mudah-mudah tak berani ah. Bukan kata nak tunjuk kata tak ada lama mana perai kok, ada nampak boleh tahu. Lepas tu kita boleh nebuh. Tak mau lagu tu. Tak mau lagu tu. Makna dalam medan boleh tunjuk kekuatan we hang perik. Ani dalam medan pas ding lawan pihak lawan musuh mengajarlah sini. Tanggung tak kata musuh ni musuh karuk mengajar ni. Nampak tu? Allah. Tuhan kata turiduna aradad dunya. Kamu dak nak habue dunia sikit. Tu mana Tuhan kritik tengok pada puakmu gadah nak tahu nak kepada habue dunia sikit. Tuhan tak ada nak tu. Wallahu yuridul akhirah. Allah Taala nak pada akhirat. Mana akhirat? Mana nawi kamu jadi orang mukmin tu hebat. Nah, kuat. Akhirat tu. Mana Tuhan nak jadi kamu kuat, gagah. Tu dia panggil hak ke akhirat. Dia bukan kata duk apa nama ni. Tengok pada dunia habue dunia sikit nak boleh daripada musuh. Bukan. Nah, bukan. Allah. Itu mana? Turiduna aradad dunya wallahu yuridul akhirah. Tu panggil habuai dunia sikit. Ni panggil tu hatu mengepek bahasa kita kata celah kritik sikit. Nah, orang-orang berimeh dok orang panggil tema'a kepada tawel dah. Buat dia tebus boleh benda. Tu. Kita panggil habuai dunia sikit harta tu lah. Allah Ta'ala dak. Wallahu yuridul akhirah. Tuhan nak pada akhirat. Sebab tu maksud puakmu dengan maksud Tuhan tu tak sama. Habuai dunia sikit habis tu. Tak nak mana sekali. Tuhan nak pada akhirat. Allahu Rabbi. Wallahu azizun hakim. Wallahu azizun hakim. Dan Allah Ta'ala ni aziz. Nah, maha gagah perkasa. Tak ada siapa dia boleh menang ke atas dia. Lagi pula hakimun Tuhan maha bijaksana. La ilaha illallah. Laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhaztum azabun azim. Kalaulah tak kerana
kitab daripada Allah Ta'ala telah terdahulu. Makna qada qada Tuhan. Kalau tak kerana qada qada Tuhan ada-ada. Kata Tuhan tu pahala bagi kamu. Harta ghanimah tu. Tuhan pahala bagi kamu. Apa nama ni? Tebusan. Daripada orang kafir tebus. Tawannya-tawannya tu. Kalau tak kerana tu. Nascaya Allah Ta'ala menipu kepada kamu azab yang sakit daripada Tuhan. Dengan sebab apa yang kamu ambil tu. Ambil apa? Ambil ghanimah tu. Tapi tak apalah. Allah Ta'ala pahala benda tu. Ghanimah ni Allah Ta'ala pahala. Maka tak apa. Tuhan tahu gitu dah. Tuhan tulis gitu dah. Kalau tak kerana tu. Nascaya Allah Ta'ala menyeksa. Menipukan seksa yang sakit ke atas kamu. Tapi tak apalah. Dengan rahmat Tuhan, Tuhan pahala benda harta ghanimah tu. Maka harta ghanimah tu halal ke atas kamu. Tak apa. Allah, kenapa dia pergi tawai tu belum tu tak ada. Tak ada apa nama lagi ni. Tak ada. Tak ada hukumnya daripada Allah Ta'ala lagi. Tawai. Tapi lepas pada tu, Tuhan. Tegarlah sini kata. Tak patut nak duduk tawai, nak gaduh nak tawai teh. Gaduh nak tawai untuk ambil benda daripada orang kafir. Tak patut waktu tu. Patutnya dalam musuh ni. Wak tunjuk wik wak wik jadi kalah perik. Tu lah pendapat Umar tu. Apa kita nak lepas apa nak wik fuk ya tebuh dengan senil. Puak dia ni karuk tak ada agama. Umar wik lagu tu senil dia. Apa tu? La ilaha illallah. Jadi hak pendapat Umar tu betul dengan hak Tuhan. Tu panggil ilham Allah Taala ilham dia. Sebab tu panggil mulham Umar dipanggil mulham. Masya-Allah. Laula kitabum minallah sabaqa. Kitabum minallahi sabaqa. Kitab Allah Taala sini maksudnya qada qada dia tu. Lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Maka makailah kamu daripada apa yang kamu boleh. Ghanimtum ni mana harta ghanimah tu lah. Harta ghanimah yang kamu boleh daripada orang kafir tu. Halalan tayyiba. Masya Allah. Ini mana halal eh. Halalan tayyiba. Mana mimma akhastum minal kuffar min ghanimatin. Fahuwa halalun lakum. Amna tu halal bagi kamu. Wattakullah. Dan takutlah kamu kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Allah Ta'ala dia tu ya amat pengampun. Lagi amat kasih saya. Amat kasih saya. Masya Allah. Itulah ayat yang kita dapat baca pada kali ini. Banyak. Apa nama ni banyak. Apa nama ni pengajaran-pengajaran dan pekdah-pekdah. Di antaranya Allah Ta'ala janji dengan hamba-hamba dia hak beriman dan hak turut molek ni Tuhan nak jaga, Tuhan nak beri nasrah, panggil kifayah dengan nasrah daripada Allah Ta'ala ke atas musuh-musuh. Syaratnya kena beriman, lagi pula kena itibak wi kuat. Dan juga sabat mana kejak kemah. Sabar lawan musuh ni fardu ke atas orang Islam, bukan pilih dah. Apa kata nak lari tak apa, nak mengulur tak apa. Sabar lawan musuh ni wajib. Wajib. Dengan akor-akor yang Allah Taala bagi saat ni. Pada mula tu 10 tapi yang kedua ni tu hai peringai jadi so lawan dua. Lepas tu apa nama ni? Ayat yang akhir saat ni kita dapat pihak kata harta ghanimah ni tu pahala ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kada tu aqul qawli hadza wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.